Tahniah Terengganu, 321 calon SPM dapat semua A. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelaksanaan Syariah Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri, Satiful Bahri Mamat mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua pelajar yang menerima keputusan peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia SPM baru-baru ini. Katanya beliau sedia maklum bahawa calon SPM tahun 2021 berdepan cabaran yang cukup hebat memandangkan ketika peperiksaan kali ini situasi negara dan dunia masih bergelut dengan pandemik COVID-19. Saya mengambil kesempatan ini mengucapkan tahniah kepada semua yang berjaya dan cemerlang, dan saya rasa keseluruhannya kita berjaya mendapat sijil SPM pada tahun 2021 dari kalangan lebih daripada 400,000 pelajar-pelajar yang mengambil peperiksaan SPM. Walaupun dalam suasana COVID yang dihadapi, banyak dari kalangan pelajar-pelajar kita masa dengan cara PDPR, tetapi alhamdulillah kerjasama daripada semua pihak, pihak jabatan sekolah, guru-guru, ibu bapa dan khususnya para pelajar sendiri yang berusaha bersungguh-sungguh untuk meraih mencapai kejayaan. Dan alhamdulillah kita berjaya di peringkat sekolah kita ini untuk meraih kecemerlangan untuk mencapai keputusan yang terbaik, insyaAllah. Beliau berkata demikian ketika berucap menyempurnakan majlis pengiktirafan keputusan SPM di Sekolah Menengah Agama Atas Sultan Zainal Abidin, Kuala Terengganu. Terdahulu, laporan Sinar Harian memaklumkan keputusan Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2021 di Terengganu yang diumumkan merekodkan seramai 321 pelajar memperoleh keputusan cemerlang dengan kombinasi grade A+, A dan A- dalam semua mata pelajaran. Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu Abdul Mu'ingah memaklumkan daripada jumlah itu, 7 pelajar mencatatkan keputusan memperoleh A+ dalam semua mata pelajaran yang diambil semasa peperiksaan SPM 2021 pada Mac lalu. Terengganu juga merekodkan grade purata negeri GPN bagi SPM 2021 adalah 4.72 berbanding GPN kebangsaan iaitu 4.86. Selain itu, 8 sekolah turut mempamerkan keputusan baik apabila semua calonnya lulus semua mata pelajaran. 8 sekolah itu adalah Sekolah Menengah Sains Kuala Terengganu, Sekolah Menengah Imtiaz Kuala Terengganu, Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud, Sekolah Menengah Sains Dungun, Sekolah Menengah Imtiaz Besut, Sekolah Menengah Imtiaz Kemaman, Sekolah Menengah Atas Sultan Zainal Abidin dan Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Durian Bulik. Calon SPM 2021 merupakan kor pertama yang mengikuti kurikulum standard sekolah menengah KSSM dan Terengganu berjaya merekodkan keputusan cemerlang.